Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum everyone. Welcome back to our class. Okay, so for today I will cover on chapter 3 part 2. Okay, so last week we are already done for part 1. So for today we continue for part 2. Okay, so for part 2 we cover on file management. Okay, so file management is kind of a room for organization to keep their file. Okay, so let's take a look on the functions of the file room. What is the function? Okay, so the first function is for filing the records, which is includes paper and files. Of course, function of file room adalah tempat untuk dia simpan dia punya filing. Okay, and then second is verifying the records to be filed and maintaining an accuracy control. Okay, so file room is where the place where the organization verify the record to be filed. Okay, kat situ dia akan check which record to be filed, and then they akan maintain the accuracy control of the records. Okay, and then third is issuing the records in the form of files. Okay, which is dia akan masukkan information dalam bentuk file. Okay, let's say orang hantar dokumen dalam bentuk piece of paper, and then dia akan masukkan information dalam file yang berkenaan lah. Okay, and then controlling the location of the issued file. Okay, so they will control the location of each file, which is dia identify lah file tu letak dekat rak mana, dekat kabinet ke berapa contoh. Okay. Okay, next is operating a keep in view KIV system. Okay, so usually for KIV file ni adalah file yang tak complete lagi, which is dia akan maintain lah mana tu, which is kalau file tu ada fasa-fasa dia, contohnya fasa-fasa projek lah contoh. Okay, fasa 1, fasa 2, fasa 3, so dia akan which is kita tahulah information dalam file tu tak complete sampailah at the end of the program tu habis. Okay, so tu maksud dia operating keep in view system file. Okay, and then maintaining the records physically. Okay, which is where the staff will maintain the records, which is for example the files and the files container. Okay, dia akan maintain lah benda tu. And last one is finding the records based on demand. Okay, so dekat situlah this is kind of functions of the file room yang perlu korang tahu. Fungsi, okay, fungsi untuk setiap bilik file tu. Okay, so this is the example of file room lah. Okay, file room akan penuh semata-mata dengan file saja. Okay, so this is another picture. Okay, so this is where bila kita nak deal dengan someone untuk borrow the record, sebab bila file room ni bukan semua orang ada access untuk masuk. Okay, okay, so the file room aspect. Okay, so what should we prepare for the file room? Okay, so of course lah the file room should be kept with a clean, neat and orderly appearance. Okay, kena make sure benda tu kemas. Okay, kita tak boleh nampak berselerak sebab of course susah nanti kita nak cari. Okay, so dia kata all flat surface should be kept clean and clear of material except while an operation is being performed. Okay, all flat surface ni lantai lah maksud dia. Lantai tu should be keep clean and clear of material. Betul, kita clear daripada sebarang apa-apa material unless bila kita tengah sorting the file. Okay, tak apalah kita nak letak file kat lantai. Tapi kalau saja kita nak longgokkan file ataupun piece of paper dekat lantai, tak boleh. Okay. Next, the file cabinets or the modular shelf filing must be maintained with order liners. Avoid crowded of file cabinet row, drawer of shelf base. Okay, so of course lah, file cabinet ataupun modular shelf tu must be maintained with order liners. Kita susun ikut baris yang betul, tak adalah situ sengit, sini sengit. So kena make sure benda tu kemas. Okay, and then last one is charge out and other control guides must be properly maintained because they act as location file number guide within the particular unit of the file container. Okay, maksud charge out ni adalah bila someone request the records. Okay, charge out ni adalah macam buku lah, buku untuk kita tanda yang information nak beritahu record tu ada kat mana, ataupun kalau orang tak pinjam pun daripada charge out tu kita boleh refer, okay, file ni ada dekat rak nombor berapa. Okay, so sebab tu dia kata act as location file number guide within the particular unit, which is kita nak identify file tu dekat mana. Okay. Okay, so this is kind of contoh daripada Institut Tadbiran Awam Negara Intan. Okay, so bilik rekod dia macam ni, kena rekod sahaja, bersih, ada peredaran udara, pegawai tertentu sahaja dan tidak makan dan minum dalam bilik file. Okay, so this is kind of file cabinets that have been used in the file room.
Okay, so this is modular shaft filing. Okay, so ni adalah kita panggil modular shaft lah. Okay, okay, next we take a look on the file format. Okay, so file format dia kata format file tu macam mana. So what is file? Okay, file tu apa? Is a folder that keeps enclosure together in some other or another. Okay, which is file tu adalah folder yang keep all the information together. Yang kita letak information semua dalam tu kita panggil sebagai file. Okay, so papers are normally held together by a treasury tag. Okay, papers yang dalam file tu kita held together by treasury tag. Treasury tag ni korang boleh Google. Nanti saya tunjuk ni ada contoh kat gambar kat bawah ni. This is kind of example of treasury tag. Okay, all the information kita akan masukkan dalam treasury tag tu sebab kita nak paper tu held together. Okay, then the physical paper file has 3 component. Okay, so ada 3 komponen physical paper. Okay, so first dia ada cover to protect the content and to act as a title page. Okay, which is file tu kita ada cover lah, cover to protect the content. Okay, and then act as a title page, and then the content itself. Okay, content information dalam file tu, kalau ada file kosong saja tak berguna juga, so we need the content. Okay, which is it could be in word correspondence, internal generated documents, and copies of our correspondence. Okay, so ni lah adalah information kita akan masukkan dalam file. Okay, and then some method of securing the content together, which is security tag. Okay, the file format must, ni bukan treasury tag sebenarnya. Some method of securing the content together ni adalah treasury tag tu. Okay, kita nak make sure semua information bersama-sama. Okay, kita tak naklah nanti dia hilang ke, terjatuh ke, selai-selai kan. Okay, and then the file format must reflect the important 3 stages of record management. So dia ada file creation, and then file use and maintenance, and last one is file disposition. Okay, so ni adalah 3 stages of records management untuk file. Okay, okay, so of course dia ada cover file ni sendiri, then di cover and then to protect the content, and then dia adalah treasury tag to make sure all the contents are together. Okay, next we take a look on the filing the records. Okay, what records to be filed. Okay, apa yang perlu kita simpan, semua ke? Okay, so kita tengok apa. First, inward correspondence in all its form. Okay, semua surat-surat masuk, surat-surat daripada vendor ke, daripada customer, daripada mana-manalah pihak yang berkaitan information tu. So semua surat masuk kita akan masukkan dalam file. Okay, and then internal minute relating to the correspondence. Okay, internal minutes which is apa-apalah notes daripada bos ke, ataupun decision from meeting regarding the letter ke, so kita akan masuk together dalam file tu. Okay, copies of outward correspondence, of course lah, bila ada surat masuk daripada kita punya customer, kita akan ada surat balas keluar daripada kita. Okay, so bila kita hantar balas surat kepada customer tu, sebab tu dia kata copies copies tu salinan surat keluar tu, kita simpan dalam file tu juga. Okay, and last one is internally generated administrative, financial, legal and operational documents, all those paper. Okay, so apa-apa yang berkaitan administrative, financial, legal ataupun operation yang berkaitan dengan that topic, dan kita akan masukkan dalam file juga. Okay, okay, so what is not to be filed? Yang tadi apa yang perlu kita file, but now yang tak perlu kita file. Okay, so bukan semua benda kita akan masuk dalam file. Any form of rough draft. Okay, rough draft ni kind of, contohlah korang ni kerja pelukis plan ke contoh. Okay, pelukis plan. So kita akan simpan yang final je lah. Yang rough draft, yang plan sikit-sikit yang tak menjadi ke, yang tiba-tiba customer nak tukar ni, kita tak simpan lah yang rough draft tu, kita akan simpan yang final. Kalau kita nak simpan semua daripada first day pertukaran semua bla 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 yang ada amendment semua tu, cepat penuh lah file tu. Okay, so benda tu kadang-kadang benda tu tak membawa tak perlulah untuk organisation simpan benda-benda yang tak penting. Okay, and then copies of correspondence and internal documents. Copies ni salinan. Okay, sebabnya kita dah simpan correspondence, contoh inward correspondence tadi kan, so kita tak perlulah nak buat salinan surat masuk tadi tu, sebab kita dah simpan yang original. Ataupun apa kopi yang internal documents yang benda tu redundant, so tak perlu simpan. Okay, and then ephemera. Okay, so ephemera ni apa? Ephemera ni contoh dia suppliers catalog, price cutting, invitation to social events circulated for information only, which is ada certain information yang dia sebarkan just untuk inform
tak perlu kita simpan. Okay, unless benda tu decision for organization, barulah kita masukkan. Okay, so ingat ephemera ni adalah supply catalog, price cutting, invitation to social event or circulated for information only. Tu kita panggil sebagai ephemera. Okay. Okay, next, opening new files. Okay, so bila kita patut buka new file? A new file should be opened when? Bila? First, a new subject arise within the administrative process. Okay, bila ada new subject lah dalam kita tengah proses of administrative kita, harian kita tu, ada new subject yang perlu kita buka file, dan kita akan buka file lah, which is tak ada lagi topik pasal tu, dan kita akan buka file baru. Okay, and then relevant documents need to be filed. Okay, which is where we found that new things, relevant documents yang patut kita filekan, ataupun an existing subject subdivide into new discrete subject. Okay, an existing subject ni which is kita dah ada main file dia, tiba-tiba kita nak kena buat sub file dia. Into new discrete subject. Maknanya main file dia tu kita dah ada existing subject tu, tapi kita nak buat new discrete berkaitan, lebih kurang macam anak jugalah, berkaitan dengan main subject tu. Okay, ataupun new subject needs new file or sub file. Okay, new subject tu memerlukan new file. Okay, memerlukan file baru ataupun memerlukan sub file dia. Macam tadi lah, lebih kurang macam subdivide ni. Sub file ni lebih kurang subdivide lah. Bila kita nak buat, contohlah korang dah ada file OBM247, dah ada satu file, tapi dah penuh dengan notes contoh. Okay, tiba korang pun nak buka lah file untuk final exam pula. Korang dah print semua soalan-soalan final exam, dah banyak sangat pula, dah print untuk 10 semester. So kena buka sub file lah, which is exam, final exam untuk OBM247. Tu maksud dia. Okay. Okay, so rules for new files. Okay, so rules dia apa? Each file must relate to a single subject or transaction. Of course lah, setiap file yang kita buka tu mesti relate to a single subject or transaction, berkaitan dengan topik yang telah kita letak tu. Tak bolehlah korang buat file OBM247 tapi korang masukkan pasal OBM200 sekali dalam tu. Okay, so dia kata if file should have a title that describe its content precisely, concisely and uniquely. Okay, so setiap file tu kena ada title, tapi title tu tak bolehlah terlalu panjang. Okay, dia kena precise, concisely and unique. Okay, which is macam tu tadi lah, macam kita pakai kalau untuk korang nak buat file untuk subjek, korang pakai code. Okay, tak perlu nak pakai panjang-panjang sangat, which is korang tahu dah ada code. Okay, and each file should be classified and coded within the registry classification scheme. Okay, so before this, dekat part 1 korang dah belajar registry tu kan. Okay, so kat situ lah bila kita dah buka file, kita kena classify and coded file kita tu. Okay, kita kena tengoklah file kita tu confidential ke tak, umum ke, macam tak urgent sangat ke, and then kita kena code mengikut registry dia tu lah. Kalau macam contohlah UiTM, mungkin lah code dia UiTM lah. Tu maksud dia. Okay, each file should be documented. Of course, bila once kita open new file, each file kena kita document. Kita akan ada satu logbook dekat organisation untuk kita register file-file yang telah dibuka. Okay, so at least kita tahulah, oh kita dah ada file ni. So lepas ni tak perlu nak buka new file. Okay, and then each file location must be recorded in the file's control tools or documentation. Okay, file control tool ni adalah kind of satu logbook yang organisation simpan information berkaitan file, dan kita kena, bila kita buka new file tu, kita kena letak sekali location dekat mana file tu. Sebab kan kalau tengok gambar yang saya tunjuk tadi, gambar file room tu, tengok macam ni je lah, kan ni banyak kan. Kalau mana kita nak tahu nak cari file tu kalau kita tak tahu dekat mana location dia. Okay, so bila kita buka new file, kita kena recorded the location. Okay. Okay, next, files can be subdivided into. Okay, so dia ada 3 part of file. Okay, ada 3 jenis part of file. So kita first kita ada part of file, a part of one of a number of physical units into which a file have been subdivided chronologically as it has increased in size. Okay, part of file ni bila kita dah ada satu file, nama dia contoh saya pakai code OBM247 lah. Kita dah ada satu file OBM247 tapi dah penuh. Semua dah masuk dalam tu. Tiba-tiba kita dah tak muat dah nak masuk, sebab organisation dia tak boleh nak letak semua benda dalam file yang sama kalau dah penuh sangat, sebab benda tu boleh memberi kesan dekat paper tu. Okay, takut rosak ke bila dah penuh sangat ke.
Dan kita pun nak perlu kena tambah file lain lah, tapi benda yang sama untuk berkaitan OBM247. So kita pun buka new file, so kita panggil sebagai parallel file. Okay, sebab tu dia kata subdivided chronologically. Okay, macam ataupun kalau untuk program ke mungkinlah mengikut fasa 1, fasa 2, fasa 3, tu parallel file. Okay, maknanya file yang sama, cuma dia part yang berbeza-beza. Okay, then we have subfile. Okay, subfile adalah a separate file dealing with a discrete aspect of the subject or more general file. Okay, subfile ni bila kita ada subject aspect, macam discrete aspect of the subject or more general file, which is contoh kita dah ada main, macam saya buat contoh tadi OBM247, kita dah ada satu OBM247, tapi lepas tu saya nak buat sub file dia, saya nak buat file untuk quiz satu, file untuk assignment satu, file untuk final exam satu, tu adalah sub file. Okay, bila kita deal with discrete aspect of subject ataupun more general. Okay, lagi fokus lah kepada, instead of kita letak nama je, so kita tahu oh ni subfile ni lagi detail lah. Okay, and then last one is continuation file. Okay, so continue tu adalah bersambung. Okay, so dia kata a new file open when the old file on the subject has reached its cut-off date within the life cycle. Okay, continuation file ni adalah file seterusnya. Okay, contoh sebab dekat organisation dia ada limit untuk satu-satu file. Okay, satu-satu file untuk being aktif kita consider sebagai dia active file, dia ada limit. Contohlah satu organisation tu dia dah set 2 tahun saja, file dia adalah untuk 2 tahun. So semua yang berkaitan pasal information tu dalam masa 2 tahun duduk dalam satu file. Tapi once dah lebih 2 tahun, dia akan cut off, which is dia akan tutup file tu sebab dah within the life cycle. Okay, dalam tempoh 2 tahun tu dah cukup, dan dia akan buka new file. Benda yang sama, tapi cuma sebab dia dah cut off time. Okay, so kita panggil sebagai continuation file. Okay, next, giving file title. Okay, so dia kata ni bila kita nak bagi title untuk file. Okay, sebab kita tak boleh simply kata bagilah nama ni, tak boleh. So kita kena tengok the file title should be clear and precise, providing adequate details about the file's actual and likely contents. Okay, so kita kena make sure file tu clear. Okay, tak boleh lah bila baca tajuk tu pun kita tak boleh nak agak apa information dalam file tu. Okay, and then the file titles consists of a number of terms to describe the specific subject of the file in its functional context. Okay, so file title tu consists of a number, which is memang organisation dia prefer to letak coding lah untuk dia punya filing, untuk dia tahu. Okay, kalau contoh file finance, FIN contoh, file admin, ADM, administrative. So kita tahu lah, bila letak je coding ataupun number ke, kita dah tahu specific function untuk that file. Okay, and then the term used are known as keywords. Okay, terms yang kita guna dekat file tu kita panggil sebagai keywords. Maknanya bila kita sebut je finance, fin tu, kita tahulah tu adalah file finance. Okay, so tu keyword dia. Okay, next is filing process. Okay, so ni adalah proses dia lah bila kita nak file. Okay, so first kita kena sorted the file number into 2 group. Okay, sebab usually biasanya file number ni dia panjang. Okay, so kita sorted ikut 2 group dulu, barulah kita letak, tak adalah terconfuse dengan number yang panjang tu. Okay, and then process receiving paper every day for filing. Okay, so ni bila kita receive paper, and then kita kena ensure the attachment remain with the covering. Okay, make sure semua information complete lah, tak adalah ada cover saja, information tak ada. Okay, and then the paper will now be ready for sorting. Okay, so once benda kita dah confirm ada, then akan ready untuk sorting lah, nak masuk dalam file. Then paper be clean, pre-drill and in classification order. Okay, so which is biasanya kalau file-file ni kita, kalau mana-mana yang kita letak klik ke, kita buka lah. Okay, kita masuk dalam file tu, kita akan buka dan kita akan susun mengikut classification. Classification ni up to organisation. Okay, sometimes dia guna from yang latest dekat atas ke. Okay, so dia kata file the paper in chronological order. Okay, biasanya memang dia akan letak yang latest dekat atas lah. Okay, so senang kita tahulah kalau yang bawah tu adalah yang lama. Okay, and then number the file to guarantee maintenance. Okay, biasanya
organisation dia akan letak nombor untuk setiap file tu. Yang ni kita tulis handwritten je. Okay, so contoh nombor yang letters adalah 19 nombor information tu. So kita nak letak dokumen baru, so kita letak nombor 20 kat atas tu contoh So senang. Oh, kita tahulah benda tu tak ada dokumen yang hilang. Okay, which is katalah bila kita tengok nombor 5 tak ada. So maknanya adalah someone yang ambil ke. Okay. And then list the detail of paper in blue and write on the minute sheet. Okay, minute sheet ni adalah piece of paper sebelum kita masukkan semua content tu, which is kita record information apa yang masuk, information apa yang keluar. Biasanya sebab tu dia kata in blue and red ni adalah pen lah. Okay, sama ada biasanya kalau surat masuk kita akan masukkan guna tulisan biru, tapi kalau surat keluar which is ada orang pinjam ke apa, kita guna tulisan merah. Okay. Okay, next, closing file. So, kita dah nak tutup dah, tadi dah buka, dah maintain, lepas tu kita dah filing, then kita nak tutup file. File should not be allowed to become thick or be kept in use for long because. Okay, so kita tak boleh biarkan file tu terlalu tebal ataupun kita guna terlalu lama. Macam saya katalah, organisation dia ada cut off dia punya life cycle tu. Ada 2 tahun, ada 5 tahun. Okay, so ada sebab dia. Okay, kenapa dia tak boleh bagi lama sangat ataupun guna dalam file yang tebal sangat? They are difficult to handle. Of course lah, kalau dah tebal sangat, susah lah kita nak handle. Okay, mungkin boleh jadi rosak ke apa. Their content can be at risk of damage. Boleh rosak content tu. Okay, kalau lama-lama sangat. Liable to contain paper no longer required for the daily conduct of business. Okay, sometimes, sebab tu dia buat limit certain tempoh period tu, sebab sometimes kalau lah information tu dah 10 tahun duduk dalam file yang sama, okay, tapi kita tak pernah tutup file tu, so kita nak kata information tu dah tak required untuk kita punya daily conduct untuk tahun ni contoh. Okay, contohlah yang tahun 2010 dulu, ni sekarang dah 2022, tapi information yang 2010 dulu still ada dalam file yang sama, so benda tu macam dah outdated, dah tak perlu guna dah pun. So kita dah boleh tutup dulu file, dah boleh simpan dekat lain. Okay. And then the closure of file should be formally documented to ensure no additional info is added or change made. Okay, so once file tu kita dah tutup, kita kena formally documented. Kita kena tulis, formally recorded, okay, dekat kita punya logbook ke apa, yang file tu telah ditutup. So tak kat situ orang akan tahulah, oh file ni kita dah tak boleh nak masukkan information baru lah. So kalau tak ada lagi file yang lama tu, kita pun buka lah new file. Okay. Okay, and then kenapa pula kita tutup juga? Dia kata a size of 1 inch. Okay, dah boleh imagine, ambil ruler, tengok 1 inch tu besar panjang mana, is reasonable limit for treasury tax. Okay, walaupun tali dia tu panjang, tapi dia dah limit 1 inch je untuk kita letak information dekat treasury tag tu. Tak boleh panjang sebab tak boleh letak maximum treasury tag tu. Okay, this is the regulation by National Archive of Malaysia for government departments filing system. Okay, so ni adalah regulation by National Archive of Malaysia. Okay, arkib negara tu lah yang dah letak syarat macam ni untuk government filing dia punya, bila nak tutup lah, reasonable limit untuk treasury tag tu. Okay, sebabnya government Malaysia ni, dia semua information yang perlu dia simpan, dia akan letak dekat arkib negara. So bila nak letak dekat arkib negara, kita kena ikut follow the rules lah. Okay, and then the word close should be written or stamped diagonally in bold letter across the front cover. Okay, which is macam ni lah, kita akan tulis close, okay, and then stamp diagonally in bold letter across the front cover. Kat depan cover tu kita akan tulis close atau tutup. Okay. Okay, so this is contoh kulit file yang lengkap. Okay, so ni kind of information lah. Okay, file dia tutup pada bla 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 ni. So ni kita dah tahulah. Kalau nak tengok yang latest, okay, so dia tengok jilid 4 untuk tinggal lanjut. Okay, sebab ni yang jilid 3. Kalau yang latest adalah jilid 4. Okay. Okay, next, file operating pointer. Okay, apa yang perlu kita buat dalam kita punya file operation tu? Okay, so first, do each day filing of files and paper. Of course lah, bila kita terima dokumen, kita akan buat daily. Okay, kita tak boleh kata tak
tak apalah baru terima 2 line dokumen, tak boleh sebab sometimes kadang-kadang mungkinlah kita terlepas pandang ke ataupun information tu hilang ke. Okay, and then check the file records again the content of the files and file number to prevent misfiling. Okay, of course lah kita kena check file record tu against the content, kita tengok juga content, dan kita tengok juga file number betul tak susunan tu, sebab kita tak nak ada file hilang. Okay, adhere to a strict chronological sequence. Do not staple together and file together incoming and outgoing correspondence. Okay, so kat situ lah, sebab tu lah dia suruh remove dulu semua klik-klik sebelum korang buat filing tu. Okay, kita tak file together incoming and outgoing correspondence. Sebabnya kita sort information according to chronological order, mengikut susunan tarikh. Okay, so kita tak letak sekali lah incoming outgoing tu jangan atas staple sekali, tak, sebab kita susun mengikut mengikut chronological order. Okay, next, do not separate attachment from the cover letter or documents file, all this together under the date of covering paper. Okay, let's say dia ada satu surat yang kata, okay, dia attach bla bla bla, information ni berkaitan bla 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 ni dalam satu surat yang sama. Okay, so kalau yang macam tu korang tak boleh lah letak asing sebab benda tu comes together. So biar dia duduk bersama. Okay. Okay, then dia kata do each day's KIVs on the day prior to the due date. Okay, kalau yang KIVs keep in view system punya filing tu, okay, buat mengikut due date dia. Okay, so jangan biar lama-lama. Sebab yang KIV ni adalah kind of records yang tak complete lagi tapi dah ada dalam kita punya filing system. Okay, do not overload the file cover. Okay, jangan overload sangat information dalam file. Create new volume for file immediately as required. Okay, sebab tu dia kata once dah limit 1 inch for treasury tag tu, dan kita boleh buka new file. Okay, then the first step in training a new employee to be teach to sort document and correspondence. Of course lah, bila korang ada terima a new employee dekat korang punya filing, dekat filing room. Okay, so first step dia adalah untuk korang ajar new employee tu untuk sort document and correspondence. So kita boleh tengok, oh kalau dia susun surat macam mana dia susun, kalau dia susun ikut chronological order. Okay, so dan betul lah dia buat tu. Okay, dan dia kata never allow an untrained file clerk to insert into the file unless supervised closely during the training period. Okay, so jangan benarkan untrained file clerk, okay, kerani yang tak tahu pasal records untuk dia buat filing tanpa supervise closely during training period, which is dia baru je masuk seminggu tapi korang dah suruh dia buat filing, sebab takut information yang dia masukkan tu tersalah masuk dalam file lain. So kalau dah terbuat macam tu, susahlah kita nak cari information. Okay, last is file container. Okay, so file container ni adalah kind of cabinet, shelf, semua tu lah. Okay, so apa yang perlu korang tengok? Dia kata do not allow too much space for expansion in cabinet or shelf. Okay, jangan ada banyak sangat space for expansion. Okay, untuk cabinet or shelf tu tak boleh banyak sangat space. Contoh rak korang tu, korang letak satu je file. Okay, bila buat letak satu file je, file time tu jatuh ke, dia tersengit ke, bila dia jadi macam tu dalam untuk jangka masa yang lama, dia boleh jadi rosak dokumen tu. Okay, mungkin jadi kemek ke ataupun macam-macam lah boleh jadi. Okay, so tapi tak boleh juga do not allow cabinet or shelf become overcrowded. Tak boleh juga crowded sangat, penuh rak tu, dah tak boleh nak masuk jari pun dah tak boleh shelf tu. So korang tak boleh buat overcrowded juga. Okay, and then provide sufficient file guides. Okay, of course lah, bila kita ada kind of file room yang penuh dengan rak, dengan cabinet, kita kena ada guide dekat setiap file tu, untuk rak tu, untuk make sure kita tahu dekat information tu kalau kita nak cari dekat mana. Okay, label the file cabinet, drawer and file shelf and base. Okay, of course lah, setiap cabinet, drawer, file shelf and base tu korang kena label. Okay, ni boleh simple things, boleh pergi library boleh tengok. Okay, setiap library dekat rak library tu pun kan setiap rak dia ada coding dia. Tu kind of filing juga tapi dalam bentuk buku. Okay, bukan dalam bentuk file. Okay, label each row of cabinet and drawer. Okay, sama label each row and cabinet and shelving. Okay, maknanya korang kena label juga row untuk cabinet, shelf, semua tu. Keep the transfer or document file up to date.
Okay, maknanya let's say bila ada file yang kena transfer, korang kena make sure benda tu up to date lah. Kena pergi hantar, contoh file ni kena hantar kepada department lain. So kena make sure the transfer of domain files tu adalah up to date. Okay, last one is maintain a follow up outstanding charge out file. Okay, let's say macam saya kata tadi, charge out ni adalah file yang keluar, okay, daripada korang punya filing room. So korang kena follow up outstanding charge out. Let's say adalah department tu pinjam file korang ni dah 2 bulan. So korang kena buat follow up lah, tanya dia mana file ni tak hantar lagi, kenapa tak hantar lagi, contoh. Sebab kita tak boleh nak biar dia pegang file lama-lama, sebab kita risau takut hilang satu, kita risau takut dokumen rosak, macam-macam lah. Sebabnya everything yang kita dah masukkan dalam file room tu adalah penting. Okay, penting for organisation. Sometimes dia nak guna untuk buat decision making, untuk dia nak refer balik ke apa ke kes-kes lama. So tu adalah kenapa kita kena follow up the outstanding charge out file. Okay, so that's all for chapter 3. Okay, for any question, boleh, kalau ada soalan tak faham part mana-mana, boleh terus WhatsApp ya. Okay, thank you everyone. Kita jumpa lagi next class. Assalamualaikum.